Objek di angkasa menjadi petanda bagi masyarakat dahulu kala mengetahui perjalanan hari dan bulan untuk mengatur hidup sepanjang tahun. Dalam tamadun Mesir purba, bidang ilmu langit ini dibayangi oleh kepercayaan mitos. Dikatakan anak dan cucu Tuhan menguasai alam ini. Sur atau air dan Tefnat atau kelembapan bersatu lalu memperolehi anak. Mereka memisahkan anak lelaki iaitu Kep atau bumi dengan anak perempuan Nut atau langit. Maka terciptalah alam maya. Tetapi langit dan bumi dapat bersatu dan dianugerahkan anak-anak separuh manusia. Lakaran ini menunjukkan bahawa mereka percaya Tuhan memberi petanda di langit untuk memaklumkan kepada manusia nasib yang bakal menimpa. Di kalangan mereka, Sirius menguasai malapetaka banjir, manakala Osiris menguasai kesuburan. Ia ditandai dengan Sirius yang terpapar cerah di langit utara. Unsur kemusnahan ini berakhir dengan munculnya zodiak kesuburan seperti Orion. Objek-objek ini dilakarkan dalam simbol yang mudah diingat manusia bagi membantu mengurus hidup sepanjang tahun. Dahulu masyarakatnya tidak bertanyakan berapakah hari bulan hari ini. Sebaliknya, berapa hari matahari telah berada dalam sesuatu zodiak. Ilmu ini berkembang kepada bidang astrologi, menilik nasib seseorang dengan melihat kedudukan zodiak sewaktu ia dilahirkan. Tamadun yang menyusul kemudiannya, yaitu Yunani, memajukan bidang ini setapak ke hadapan. Hipparchus melakukan percubaan mencari ukur lilit bumi. Waktu tengah hari semasa di Sin, matahari berada betul-betul di atas kepala. Berbanding di Iskandaria, perbezaan 17 darjah. Dengan mengetahui darjah kecenderungan ini, ukur lilit bumi dapat dihitung. Sehingga kepada Ptolemy, bidang astronomi mula berkembang kepada teori epicycle yang menjelaskan bahawa bumi yang bulat menjadi pusat alam dan objek angkasa lain mengelilinginya. Pengetahuan ini tidak mendapat tempat dalam masyarakatnya kerana bercanggah dengan pegangan agama dan logik akal bahawa makhluk di bumi akan tumbang apabila berada dalam keadaan condong. Tetapi di dunia Islam lain pula tanggapan mereka. Institusi penyelidikan pertama di dunia, Baitul Hikmah, mengambil tulisan sarjana Yunani untuk dianalisa bagi tujuan menyelesaikan tuntutan agama yang mereka anuti. Keinginan untuk mengetahui sama ada teori Ptolemy sepadan dengan firman Allah dalam Al-Quran surah Yasin ayat 40, iaitu tidak mungkin bagi matahari mendapatkan bulan dan malam pun tidak dapat mendahului siang, dan masing-masing beredar pada garis edarannya. Mereka telah membuat kajian-kajian dan mereka telah dapati bahawa model-model yang dikemukakan oleh Ptolemy itu tidak tepat. So mereka telah memberikan nilai-nilai lebih tepat.
Kalau kita tengok dari segi Al-Khwarizmi, dia telah memperkenalkan algebra. Dia menggunakan kaedah matematik, menggunakan trigonometri iaitu sin, cosine dan tangent untuk menjelaskan fenomena-fenomena ini. Mereka melihat pergerakan matahari. Bagaimana mereka boleh mentakrifkan pergerakan matahari yang begitu baik. Juga pergerakan bulan itu sendiri. Bagaimana mereka boleh mentakrifkan pergerakan bulan itu dengan begitu baik. Juga planet-planet lain dan juga bintang-bintang. Dan sebab itu ada istilah-istilah astronomi pada hari ini masih menggunakan istilah Arab. Utamanya azimuth, nadir, zenith. Rujukan latitude dan longitude diperkenalkan untuk menentukan kedudukan sesuatu tempat di muka bumi. Latitude adalah bulatan selari dengan khatulistiwa ke utara dan selatan. Manakala longitude ialah garisan bujur yang menghubungkan kutub utara dan kutub selatan. Al-Biruni bertanggungjawab meletakkan asas rujukan longitude atau meridian 0 darjah di Jaziratul Khalidah di pantai barat Afrika yang menjadi rujukan di seluruh dunia sehingga British menukarkannya ke Greenwich pada tahun 1882. Dalam tamadun Islam, rujukan di langit dicipta untuk menjadi panduan mengukur jarak objek samawi. Timbulnya istilah sfera samawi apabila manusia memerhati ke langit. Jarak tidak penting kerana semua objek di langit dianggap melekat pada pandangan manusia. Dengan panduan di bumi, khatul istiwa bumi diunjurkan ke sfera samawi untuk menjadi khatul istiwa samawi. Istilah zenith dan nadir yang digunakan sehingga kini berasal daripada bahasa Arab adalah titik paling tinggi dan terendah dari tempat perhatian pencerap. Dengan itu, objek di langit dapat diketahui bacaan koordinatnya berasaskan sudut altitude dan sudut mengufuk, iaitu azimuth. Azimuth juga berasal daripada bahasa Arab adalah pengiraan sudut yang diukur daripada utara sepanjang bulatan ufuk. Azimuth membantu menentukan setiap koordinat objek di langit. Semua kaedah ini disatukan ke dalam apa yang diistilahkan sebagai astrolabe, membantu manusia mengetahui jarak sesuatu tempat, mengenal pasti masa, arah kiblat dan panduan pelayaran. Astrolabe globe menggambarkan bentuk sebenar bumi sfera samawi dengan panduan kedudukan zodiak di langit. Ia dicipta dalam pelbagai saiz dan panduan tambahan. Ketepatannya bergantung kepada saiz diameter atau garis pusat. Manakala astrolabe satah ialah uncuran daripada bentuk glob kepada bentuk mendatar. Ia amat penting, terutama dalam bidang pelayaran yang bergantung kepada objek langit untuk melayari lautan yang tidak bertepi. Malah ciri-ciri awal peta dunia moden yang terhasil dalam zaman kegemilangan Islam adalah berpandukan kepada kaedah ini. Peta asas yang dihasilkan oleh Al-Biruni pada abad ke-11 ini adalah peta pertama menggunakan rujukan longitude. Kaedah inilah diperkembangkan oleh Al-Idrisi menghasilkan peta dan glob dunia yang kemudiannya menjadi sandaran di dunia barat.
Kejadian pasang surut air laut dan pengaruh panjang siang dan malam yang tidak sekata sepanjang tahun mendapat perhatian sarjana Islam silam. Mereka mendapati laluan pergerakan objek di langit mempunyai kaitan langsung dengan fenomena di bumi. Tujuan membongkar rahsia ini kerana ia mempengaruhi perubahan waktu solat dan kesan kejadian pasang surut kepada manusia meraih rezeki. Kajian Al-Biruni sekali lagi mendapati orbit cakrawala berbentuk ekliptik daripada berbentuk bulatan seperti mana dikemukakan oleh Kepler 600 tahun kemudian. Manakala Al-Battani atau dikenali di barat sebagai Albertinius mengukur kecenderungan eksliptik matahari, pengiraannya didapati setepat pengiraan hari ini. Dari situ Al-Battani mengenal pasti kejadian equinox. Equinox ialah titik persilangan di antara satah ekliptik matahari dengan khatulistiwa samawi. Di titik equinox ini, bumi mengalami jangka masa siang dan malam yang sama panjang. Dia ahli astronomi yang pertama menjumpai tempoh pusingan equinox kurang 9 saat daripada dapatan moden. Kemudian, Al-Zaghali yang dikenali di barat sebagai Agrashel, orang pertama yang menjelaskan tentang matahari sebagai paksi dan objek lain di langit, termasuk bumi, bergerak mengelilinginya. Dia membetulkan fahaman Yunani bahawa bumi tidak bergerak manakala objek lain mengelilinginya. Penjelasan yang sama diberikan oleh Copernicus 500 tahun kemudian sebenarnya berasal daripada kenyataan Al-Zaghali. Dia juga sarjana pertama membuktikan bahawa pergerakan objek di langit di kedudukan paling hampir dengan matahari lebih laju berbanding kedudukan yang jauh daripada matahari. Keadaan yang sama berlaku dalam sistem bumi bulan. Dia mendahului Kepler dalam pembuktian ini. Dengan pengetahuan ini, penyediaan takwin solat sepanjang tahun dapat disediakan lebih awal. Manakala panduan mengetahui waktu berlakunya pasang surut air laut dapat membantu manusia merencana waktu meraih rezeki. Untuk menyemak ketepatan formula yang digunakan, sarjana Islam turut mengkaji kejadian gerhana sebagai satu usaha memperbaiki rumus hitungan yang melibatkan bulan dan matahari. Ketepatan menelaah kejadian gerhana seumpama mengesahkan data maklumat yang dihimpunkan sebelum ini. Ia satu usaha counter check atau pengiraan balas bagi memastikan fakta yang diperolehi tepat lagi meyakinkan. Abad ke-13, titik hitam dalam sejarah Islam. Kehadiran kuasa Mongol meranapkan kekuasaan Khalifah Islam di Baghdad dan menguasai sebahagian Timur Tengah dan Asia Tengah. Keganasan yang hampir melenyapkan peradaban ilmu di dunia Islam.
Bandar Ray di Iran hari ini, tempat kelahiran sarjana Islam tersohor Zakaria Ar-Razi, antara bandar utama dalam zaman kegemilangan Islam, menerima akibat langsung daripada serangan Mongol sehingga menjadi padang jarak, padang terkukur. Catatan mengenai wujudnya sebuah bala cerap antara yang terbesar dalam sejarah tamadun Islam lenyap bersama lenyapnya penghuni bandar ini. Tetapi takdir menentukan. Selang 2 abad, waris keturunan Mongol memeluk Islam dan berpaling kepada mencintai ilmu. Ia mencipta nama jauh di Samarkand, Uzbekistan hari ini. Dalam abad ke-15, seorang raja dan juga ilmuwan, Ulugh-Beg, melangkah setapak melakukan pembaharuan dalam aplikasi menjayakan bidang astronomi bersifat penyelidikan jangka panjang. Dia mencerap pergerakan bintang di langit bukan bertujuan menilik nasib, tetapi sebaliknya sebagai tanda koordinat untuk menghitung waktu dan musim. Kajian ini meletakkan namanya di dalam buku astronomi di dunia barat. Katalog Ulugh-Beg diterbitkan oleh Oxford sejak tahun 1648, 200 tahun selepas dia meninggal dunia. Perbezaan data Ulugh-Beg mengenai jarak planet dengan pengiran moden hanya antara 2 hingga 5 saat, sedangkan teleskop belum lagi tercipta pada waktu itu. Sehingga awal abad ke-20, katalog Ulugh-Beg masih mendapat perhatian. Ketepatan jadual Ulugh-Beg mencetuskan keinginan sarjana astronomi dunia untuk mencari bala cerap yang mempunyai alat pengukur yang tepat. Tempat bersejarah ini hanya ditemui pada tahun 1908. Berdasarkan catatan manuskrip, terdapat sebuah bangunan menyamai ketinggian 3 tingkat pernah wujud di atas permukaan ini. Inilah bala cerap paling besar pernah dibina di dunia. Di ruangan dalam, dia membuat kuadran selebar 40 meter, menyamai lebar padang bola, digunakan untuk mengenal pasti kedudukan matahari dan bintang melintasi ruang angkasa ini saban tahun. Oleh kerana kuadran terletak jauh di bawah tanah, maka ruangan gelap ini mampu menerima cahaya daripada sesuatu objek, termasuk bintang walaupun pada siang hari. Cahaya objek yang melalui hadapa atau lubang kecil mewujudkan bayang pada skala di bawahnya. Skala ini menjadi pengukur kepada perubahan kecil pada jasad samawi seperti selisih ekinok. Ulugh-Beg telah berjaya mencipta kuadran yang berukuran 63 meter lengkuk. Dan secara purata kita kata bahawa setiap satu darjah dihasilkan oleh 1 meter lengkuk. Justru itu tidak heran mengapa Ulugh-Beg berjaya mendapatkan tempoh perkelilingan equinox atau dinamakan tahun sidereus yang bezanya hanya 1 minit daripada dapatan moden. Sumber asal bidang astronomi ini berkembang hingga jauh ke rantau Asia Tenggara. Di alam Melayu, kitab Ulugh-Beg telah diterjemah dan digunapakai
sebelum daripada zaman penjajahan British. Ulama-ulama Nusantara telah membawa balik bersama mereka manuskrip dalam bentuk kitab-kitab, dan menjelang awal kurun yang ke-20 terdapat beberapa ulama yang menyebarkan secara berkesan. Di antaranya ialah Syekh Tahir Jalaluddin dan Syekh Abdullah Fahim yang mengembangkan ilmu falak berdasarkan pengetahuan yang mereka perolehi semasa mereka berguru di Masjidil Haram. Kedua-duanya kemudiannya bila balik menerbitkan beberapa buku berbahasa Melayu yang diadaptasi daripada sumber-sumber Arab yang memuatkan rumus-rumus matematik berkaitan dengan penentuan waktu salat, penentuan arah kiblat dan takwim. Sumber asal daripada tamadun Islam ini memberi implikasi kepada perkembangan astronomi moden di Malaysia hari ini. Balai Cerap Al-Khawarizmi di Melaka ini antara contoh perkembangan bidang astronomi di Malaysia yang mengambil kira aspek sains Islam dari sumbernya yang asal untuk memenuhi tuntutan semasa. Usaha itu turut didokongi oleh sarjana tempatan seperti Profesor Madya Dr. Zainul Abidin dari Institut Sains Angkasa Universiti Kebangsaan Malaysia yang menjayakan kajian saintifiknya. Dia berjaya menghasilkan kalkulator solat yang memberi panduan arah kiblat dan waktu-waktu solat sewaktu manusia berada di angkasa. Satu jangkauan melihat keperluan umat untuk jangka masa akan datang.